Ini style lain lah ini. Ada lain. Ini style orang dulu. Style dulu ah. Dia bawa roti jalan. Tengah-tengah mana? Kita tak boleh, kita boleh mana? Roti berkali. Kita orang tak nampak roti berkali kan. Betul. Makan tak rasa. Kalau macam ni makan juga. Murtabak special. Lain dari yang lain.